Pavlova tak jadi. Berlubang dekat tengah. Kalau katalah korang pernah buat Pavlova lepas berlubang macam ni, bukan korang je lah yang salah. Ellie pun sampai dah 3-4 kali buat barulah menjadi. Daripada pecah, berlubang, permukaan menggerutu. So kali ni Ellie akan tunjukkan 10 kesilapan yang mungkin korang boleh buat bila buat Pavlova ni. Nampak je senang kan? 5 bahan je. Tapi, manja. Kalau korang suka perkongsian resepi barai macam ni, jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe pada Basically, okay? Sebelum ni, Ellie ada tunjuk resepi Pavlova. Dan Ellie ada juga buat resepi Pavlova bersih diet. Yang itu sugar free, weh. Kalau korang nak belajar macam mana nak buat Pavlova, link untuk kedua-dua Pavlova ni ada dekat dalam description. So, kesilapan yang pertama yang mungkin korang boleh buat adalah memukul Pavlova tu sekejap sangat. Kalau korang pukul tu tak sampai 10 minit, sekejap sangatlah tu. Untuk buat Pavlova ni, korang kena betul-betul pukulkan dia sampai dia teradun dengan elok. Sampai dia punya mereng tu stiff macam ni. Dia tak boleh lembik, dia tak boleh berair. Bila korang nak bentukkan pun elok je dia. Dia tak ada macam berair lepas tu cair macam tu tau. Okay? Kesilapan yang nombor dua adalah bila korang masukkan semua gula sekaligus. Walaupun banyak. Walaupun Pavlova ni banyak pakai gula, korang janganlah masuk semangkuk tu terus. Masukkan sikit-sikit. Kalau tidak, nampak tu dia akan menggerutu dekat atas tu. Satu lagi cara, korang swipekan sikit korang punya meringue tu. Kalau dia macam bergula-gula macam tu, pukulkan dia lebih lama lagi, okay? Kesilapan nombor tiga, yang ini wajib . Korang tak masukkan sebarang elemen asid. Sama ada cuka, cream of tartar ataupun jus lemon. Wajib weh, kalau kata korang tak masuk ni kan, meringue korang tu tak akan stabil dengan elok. Maksudnya walaupun korang pukul elok kan, lepas tu nanti mungkin dia akan deflate ataupun macam kempis macam tu tau. Cubalah terbalik atas kepala tu. Gurau je. Tapi maksudnya dia kena stiff sampai macam tu sekali lah. Kesilapan yang seterusnya, telur ayam korang tu bukan di suhu bilik. Kalau lah telur ayam korang tu sejuk daripada peti ais kan, dia punya telur putih tu lambat untuk kembang tau. Seelok-eloknya biarlah dia pada suhu bilik. Barulah dia kembang dengan elok macam ni. Kesilapan yang kelima, bekas korang tu kena bersih. Tak boleh ada sebarang minyak, air ataupun kuning telur tu. Kalau tidak pukul macam mana pun, dia takkan naik. Kesilapan yang keenam, korang buat Pavlova tu terlalu tebal. Yelah, kita tengok dekat kafe, dekat kedai bakery tu, dia punya Pavlova tu macam puff besar tebal kan. Kita pun nak buat juga. Padahal telur putih dengan gula dia lagi banyak. Untuk kita yang kat rumah ni, buat je lah sedang molek je. Tak payah tinggi sangat, tak payah rendah sangat. Kalau tidak, bila korang bakar nanti, dia akan naik. Lepas tu nanti, berlubang dekat dalam tu. Dekat dalam tu dia macam kosong. Yang ni macam okey sikit sebab telur dia lagi banyak. Kesilapan yang seterusnya, korang bakar Pavlova tu pada suhu terlalu tinggi. Ellie ada ajarkan supaya panaskan kita punya oven pada suhu lebih tinggi. Tapi kok-kok korang terlupa masak macam tu je. Habis, pecah, terbabas macam baru accident. Kalau macam ni, maksudnya Pavlova korang tu terlalu cepat sangat dia masak. Itu kalau suhu panas sangat lah. Yang seterusnya, kalau kata korang bakar pada suhu yang terlalu rendah. Yang itu korang bakar 2 jam pun, dia tak masak-masak lagi. Nampak tu, walaupun dekat luar tu dah masak elok, dekat dalam tu dia punya putih telur masih bergenang macam tu. Jadi, bila korang bakar tu, janganlah pada suhu yang terlalu rendah. Walaupun korang bakar pada suhu terlalu rendah pun, tak semestinya Pavlova korang tu menjadi dengan elok. Kita nak luar crispy, dalam tu lembut. Macam ni. Senang cakap kan, tapi meruntun jiwa buat Pavlova ni. Kesilapan yang seterusnya, korang masak semua dah cantik cun, tapi korang tak biarkan dia rest dekat dalam oven dengan elok. Sama ada korang nak biarkan oven tu tutup-tutup ataupun korang nak buka sedikit, tak apa, mana-mana pun boleh. Taulah tak sabar nak makan, tapi korang kena biarkan dia sejuk dekat dalam oven tu selama sekurang-kurangnya 1.5 jam ke 2 jam macam tu. Lamanya Eli. Memanglah, susah-susah dahulu senang-senang kemudian kan, macam orang tua-tua cakap. Barulah dia elok je. Tapi of course lah dia akan crack sikit. Tapi nak dibandingkan crack berlubang macam ni, faham eh? Kalau crack sikit-sikit tu tak apa. Dan kesilapan yang terakhir yang ramai yang akan buat adalah bila Pavlova semua dah cun, korang hias terlalu awal lah pula. Maksudnya bila katalah korang nak makan Pavlova ni esok ataupun lusa kan, janganlah hias hari ni. Sebab lepas korang dah letakkan whipping cream lah, jam ke apa dekat atas tu kan, benda tu dia basah sikit. Jadi bila Pavlova korang kena, mungkin Pavlova korang tu akan lembut sikit. Dia tak crispy macam yang asal tu. Seeloknya bila korang plan untuk servekan Pavlova tu hari yang seterusnya ataupun next time lah. Simpan dulu Pavlova tu
di tempat yang kering dan tak lembap. Bila dah ready untuk serve, barulah letak topping apa semua ni. Tapi kalau dah barai parvova ni macam mana, Ellie? Jangan buang. Ellie tunjukkan satu lagi cara untuk korang menikmati parvova macam ni. Kita akan buat resipi deconstructed pavlova. Ha. Nak tahu macam mana? Link deconstructed pavlova ada dekat dalam description. Okay, sebelum Ellie dah siap buat pavlova yang cantik tu kan. Ini contohnya yang dua lah yang Ellie dah berjaya untuk selamatkan sebelum Ellie nak mengempas benda ni. Yang ini boleh nampak dia lebih terang. Lepas tu kalau perasan kan, nampak tu. Dia punya permukaan dia macam bintat-bintat, berketul-ketul kat atas tu kan. Lepas tu kalau perasan bila dah masak, atas ni berlubang. Kau nak masukkan barang macam bilik store pun boleh juga. Punyalah kosong dekat dalam tu. Yang ini pula, dekat dalam dia tu padat, dia tak adalah kosong sangat. Permukaan dia semua cantik. Cuma yang ini adalah masalah daripada segi pembakaran. Selain daripada dia pecah merekah macam permukaan bulan tu, tak ada masalah pun sebenarnya. Rasa pun sedap. Okay, so itulah dia tips untuk buat pavlova dan macam mana korang boleh elakkan buat kesilapan pavlova ni. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe pada Basiclick. Ellie harap lepas ni korang boleh buat pavlova dengan jayanya. Selamat mencuba. Bye-bye.